Kasih AI dalam Canva. Masuk melalui Planta ada 5. You kena login guna email EDU, MOE EDU kita. Inilah paparan kita. Ini kalau telefon pintar lah, tunjukkan magic image dalam Canva. Okay, inilah paparan Canva saya sekarang. Yang pertama sekali, kita boleh type kat sini. Kita nak apa-apa. Biasanya kita akan gunakan presentation. Apa? Educational presentation. Saya gunalah template presentation. Di mana letaknya magic image tersebut? Okay. Yang pertama sekali, di banyak tempat kita boleh access. Yang pertama saya gunakan element lah. Kita pergi tekan element, cikgu. Dekat sebelah kiri. Nampak eh? Element ni. Eh? Okay. Di sebelah kiri. Okay. Saya tekan dan saya scroll sikit ke bawah. Kat sini ada AI image generator. Jadi kita generate your own. Kat sini kita boleh tulis lah apa yang kita nak. Okay. Kita tulis murid sedang bermain bola di padang. Okay, kat sini bawah kita boleh pilih sama ada kita nak watercolor, maybe anime, film ataupun foto. Lepas tu kita boleh buat size. Nak square, landscape ataupun portrait. Okay, katalah saya ambil landscape sebab saya punya size presentation ni landscape. Jadi kat sini kita boleh pilih. Dalam Canva dia dah bagi. Okay, saya generate saja. Jadi ini contoh gambar yang dihasilkan melalui Canva. Saya ambil satu. Okay. Bagus ni Canva ni, kita terus direct tulis je apa kita nak. Katalah hari tu kita nak ajar okay, kita nak ajar membina ayat kan. Okay, bina ayat ataupun sebuah bahasa. Katalah kat sini kita tulis ayam. Saya akan ambil tulisan ni eh. Saya sukalah tulisan ni sebab tulisan ni sesuai untuk sekolah kan. Ayam tambatan. Okay, contoh ni kalau kita nak gunakan simpulan bahasa. Kalau kita nak buat bina ayat pun boleh. Okay, daripada image Canva ni kita boleh jadikan dia size banner. Okay, Ali sedang bermain bola di padang. Jadi yang ni kita terus jadikan dia sebagai apa bahan terus lah. Jadi gambar yang kita nak tadi. Okay, kemudian ni kalau nak generate again, nak cuba cari gambar lain pun tak ada masalah. Okay, kalau nak buat video pun boleh. Okay, so apa murid sedang bermain bola di padang. Yang ni kalau tanya untuk nak buat video, kita boleh buat. Untuk yang nak buat banner tadi, boleh tekan share. Okay, kita tekan share tu kita download lah. Jadi download tu kita kena resize dulu. Kat sini, resize dan magic switch. Okay, resize and magic switch. Kita boleh tukarlah terus jadikan dia slide kita untuk pengajaran terus. Okay, jadi gambar pun dia dah siap. Dia bagi dah video dah ni. Okay, jadi kita letakkan saja dalam slide. Jadi ni video. Video dia tak apa-apa nak ni lagi. Kalau sebab magic media ni dia ada crown juga. Jadi kena access menggunakan Pro lah. Canva Pro ataupun Canva Education yang full access tu. Jadi saya rasa kalau ini saya boleh bagi cadangan untuk beberapa aktiviti kita. Biasanya ini dalam magic media lah untuk gambar. Baiklah, seterusnya saya akan pergi kepada magic yang seterusnya yang ada dalam Canva yang saya rasa lagi sangat memudahkan cikgu, iaitu magic write. Macam mana nak pergi kat magic write ni? Apa magic write ni? Magic write ni membantu kita, memudahkan murid, membantu murid mencari atau mengakses perkara yang ada dalam dalam Canva ni lah. Okay, yang pertama sekali kat home semula. Okay, kat sini ada docs. Nampak ya cikgu eh? Ni docs ataupun cikgu tulis saja document lah. Okay, document. Jadi saya pun buka document. Kita buka document eh. Document ni sama macam Microsoft Word. Dia punya fungsi dia. Microsoft Word fungsi dia. Sama. Okay, jadi nampak eh paparan saya. Sekarang saya dah buka dokumen dalam Canva. Okay, dokumen dalam Canva. Jadi kat mana magic dia? Magic dia dekat tambah ni. Okay, I start with a question then try to answer it. Jadi dia kita boleh kita boleh minta dia menjalankan magic dia. Jadi kat mana kita kena tekan dekat tambah ni. Okay, cikgu nampak eh tambah ni. Okay, kita tekan. Tekan tambah, add magic dan saya tekan magic write. Okay, jom kita tekan. Kat sini dia kata use 5 or more words to describe what you want to write. Yang pertama sekali kalau ikutkan sekarang dah masuk tema kedua. Kalau bahasa Melayu kan tema kedua. Okay, jadi kita terus je. Saya terus cara menjaga kesihatan diri. Saya type ini. Kita tengok apa magic Canva write ni boleh buat. Okay, kita generate. Nampak tak apa dia type cikgu?
Nampak tak apa dia bantu kita? Dia siapkan kita satu karangan, satu wacana, satu artikel yang sangat lengkap untuk kita sedang berjalan dan terus berjalan. Okay, jadi katalah kita nak stop, kita insert saja, kita dah dapat satu kurang tiga perenggan cara menjaga kesihatan diri. Jadi kita edit saja, select all, kita pun tukar font kalau kita nak tukar dia punya kedudukan. Okay, kalau kita nak tukar dia punya apa font, font yang bersesuaian dengan budak sekolah menengah, budak sekolah rendah, sekolah menengah. Okay, kita tukar sahaja yang mana bersesuaian. Ha, jadi dapat. Jadi sekarang dekat sini juga, okay, saya tekan pula magic right. Kita buat summarize pun boleh. Ha, tapi terpulang. Dia kalau summarize tu, kalau teks tu terlalu panjang macam tu lah, dia boleh summarize kan. Okay, bergantung pada keadaan. Jadi apa dia boleh buat? Okay, dia boleh designkan kita. Canva akan bantu designkan benda ni. Okay, dan sebagainya. Jadi dia boleh pilih lah. Okay, ni tak nampak. Saya rasa cikgu tak nampak paparan ni. Okay, tapi ini dia punya ni cikgu boleh buat jadi checklist, bullet, pie chart. Okay, kalau katalah cikgu nak masukkan pie chart di tengah-tengah ni. Okay, just cuma tekan tambah. Okay, tekan pie chart. Jadi Canva akan hasilkan pie chart terus daripada magic, daripada apa yang kita nak. Jadi kita nak berapa, apa yang tak dia punya ni, kita boleh buat label. Okay, pemakanan ataupun cara menjaga pemakanan. Okay, cara menjaga pemakanan pula. Cara menjaga kesihatan. Ha, biasanya kalau pie chart ni dia adalah dia punya kiraan dan sebagainya kan. Berapa persen. Okay, kemudian kat sini tidur yang cukup. Dia tuliskan, dia bagi dalam tu. Okay, pemakanan seimbang. Seimbang. Okay, kemudian ni yang lain-lain lah. Okay, jadi berapa persen? Berapa persen? Cikgu buatlah 80 ke dan sebagainya. Okay, ha, ni semua dah ada. Katalah tu cikgu dah buat. Okay, terus sahaja kita upload. Ni upload CV. Okay, terus sahaja kita masukkan dalam kita punya ni. Nampak tak cikgu? Siap dah semua. Nak tukar colour pun boleh. Okay, nak tukar apa benda pun kat sini pun boleh. Dan dalam masa sama masukkanlah elemen cara menjaga kesihatan. Ni saya buat macam mana penggunaan dia lah. Okay, jadi kita letakkanlah gambar ke dan sebagainya dekat sini. Okay, dalam masa yang sama yang kita dah generate tadi pun kita dapat. Okay, pie chart pun ada, gambar pun ada, video pun ada dan sebagainya. Jadi edit lah, kita polish lah kita punya dokumen ni. Kemudian saya nak tunjukkan juga satu lagi dokumen. Kalau tadi dia bagi dalam bentuk wacana macam tu, cikgu pun boleh type juga magic right. Okay, berikan ataupun trace. Okay, 5 magic right, cikgu tekan 5 cara menjaga keselamatan. Dia akan buat kita terus list 5 perkara tu. Okay, apa dia? Yang pertama, praktikkan kesedaran keselamatan di mana-mana. Okay, lepas tu dia bagi pula. Kedua, gunakan peralatan keselamatan. Dia akan ikut kita lah. Ketiga, jadi saya rasa dari segi bahasa pun tak ada masalah sebenarnya. Dia tak adalah menggunakan bahasa Indonesia. Dia memang bahasa Malaysia kita yang rasanya macam tak perlu banyak pun kita nak edit. Selain daripada tu, saya boleh buat pantun. Pantun menimba ilmu lah ya. Mari kita tengok. Jadi tak pantun. Menimba ilmu, janganlah malas. Berjalan jauh ke negeri orang. Bagusnya dia. Nampak tu? Dengan bahasa Indonesia juga. Tapi itulah saya cakap, tak ada banyak yang perlu kita edit. Kemudian kita boleh buat sajak. Sajak tentang guru. Kan kita nak hari guru. Senang je. Panggilnya murid. Yo, kita bersajak. Tarik je cikgu kat sini. Okay, kita buat teks cerita. Teks bercerita kanak-kanak ataupun kita buatlah kanak-kanak. Jadi siap dah kat sini cikgu. Jadi sebenarnya macam AI ni, dia dapat pun daripada apa yang kita beri kepada dia. Dan dia pun kaji untuk dia menghasilkan prompt. Jadi kita pun kena selalu bagilah kat dia kan. Jadi itulah yang ada dalam Canva untuk Magic Write. Sangat magic kan cikgu kan? Magic Canva Write ni pun sangat membantu kita lah.